SME Corporation Malaysia, SME Corp, bekerjasama dengan Malaysian Industrial Development Finance Berhad MIDF memperkenal pembiayaan pengukuhan PKS atau Smerf. Kemudahan itu ditawarkan kepada PKS yang berdepan masalah kewangan serta sektor yang kurang mendapat perhatian akibat pandemik COVID-19. SME Corp dan MIDF dalam satu kenyataan bersama memaklumkan skim pembiayaan baharu itu dapat membantu PKS menguruskan aliran tunai secara lebih baik sekaligus memastikan kelangsungan perniagaan mereka. Skim yang diumumkan di bawah pakej rangsangan pemerkasa itu menawarkan pembiayaan sehingga RM250,000 atau sehingga 90% daripada jumlah kos yang layak dengan kadar faedah serendah 3%. Permohonan untuk Smerf dibuka bermula hari ini.